May yang tali natin, kita tahu ba? Alright, well, thank you, Mai. So, nanti propose lah satu date tak dalam pasal group tu. Lepas tu saya nak tengok berapa ramai yang boleh attend dia tu lah. Kalau boleh saya nak semua attend, tapi kalau seorang dua tak boleh nak attend, mungkin boleh hantar wakil lah. Okay, tapi macam, kalau macam Jumaat ni korang rasa ramai yang tak ada, and then better kita tukar hari lain lah. Lagi satu untuk appreciation ni, saya tak dapat lagi list daripada debt tu. Nanti kalau korang boleh hantar benda tu esok ke lusa ke lah. Okay, yang signature tu dah dapat kan? Cak, aku dah live pun tengok. Itu dah banyak membantu lah. So, senang lah kerja saya sikit. Saya rasa sempat lah sebelum hari Jumaat tu saya boleh settlekan sijil tu. Tengok ada tak? Okay. And then yang untuk Allah, tak kira tanya bibit tu, kami dah tengah push untuk bajet. Okay, untuk bercuran pun kita tengah push untuk bajet. Lagi satu untuk Razak Ali tu pun kita push. Ada. Okay. So saya harap, saya pun berdoa jugalah benda tu cepat. Okay. So saya harap korang boleh ada sedikit kesabaran dan jangan harapkan saya lah. Yang lain-lain tu nanti minta bagi tahu dengan e-games hantar report. Okay, mana-mana kelab yang tak hantar report pun tolong submit kat saya. Tapi macam saya cakap hari tu, tak ada report dia isyak lah. Nanti yang e-games tu minta diorang tolong hantar lah report tu. Lepas tu mungkin kita akan ada new structure mungkin dalam minggu depan tu saya announce lah new structure tu. Okay. Saya harap tak banyak yang berubah, tapi service saya boleh pasti yang memang akan ada perubahan lah. Mau besar kecil structure tu sampai semi, kan? Saya tak tahu. Kalau kan? Saya masih lagi pegang sedia MED. Tak, kalau kata ada perubahan, saya akan bagi tahu lah. Ya, tolonglah. Lagi satu, nanti aja bagi saya list nama yang hari tu Toko Carnival tu, saya dah lagi. Okay, so bagi you saya list nama Komitri awak. Ya. Yeah. Okay. Paling lambat, paling lambat ujung dari saya akan kotorkan janji lah. Okay. Kok. Lepas tu bukan lu main cinta. Nah, boleh masa sebelum kita meeting dengan waktu tu nanti saya rasa dia akan tanya apa korang punya food apa future program. So jangan korang boleh prepare lah benda tu siap-siap lah. Date meeting tu nanti saya akan inform. Okay, tapi saya harap korang boleh prepare benda tu. Alhamdulillah. Semua yang dah hantar dengan saya. Oh, tak main eh? Korang kata je korang nak tengok kan. Main. Semangat yang tak hantar lagi. Saya boleh prepare lagi tu. So at least korang masuk tu ada something lah yang korang nak tunjukkan dekat bos baru. So bos baru ni nak cakap straight sangat pun tidak, nak cakap lembut sangat pun tidak. Okay. So dari satu tu kali dia nak apa judge apa semua. So Kalau boleh setiap kali, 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 kalau boleh setiap kali
mungkin dengan lag memang orang tak prepare lagi problem tu, kau boleh start prepare lah benda tu. Okay, so at least pun ada something lah nak tunjuk dengan dia. Okay, rather than baik, kita berkenalan and then kita boleh tunjuk lah sikit apa progress apa semua. Dekat sini saya nak ajar awak macam mana awak nak jadi representable lah. Okay, macam mana awak nak present kat orang, macam mana awak nak convince, cara awak bercakap, kalau awak susun ayat. Dekat sini awak akan belajar. Okay. Allah. Saya dah untuk dia yang community apa semua tu. So, tadi saya bagi peluang untuk orang sendiri lah. Yang ada benda yang saya present tu mungkin tak cukup ke benda yang boleh tambah masuk dia. Jadi cari, mungkin boleh cari satu dua program yang korang rasa signifikan untuk kelab korang, mungkin korang boleh elaborate lah masa session tu nanti. Yang lain saya dia buat nota. Mana nak saya main nota saya tu ni tak. Baik. Tak nak tambah. Kau nak tanya ni, kau nak purify ke? Mana nak tahu malam ni malam terakhir kita kan? Lobok tu. Sekejap. Kau apa tak ada? Minta aku ni un-predit. Kau tak ada? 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 Tengah hari tadi lah. So, ada dalam Islam terus tetap nak tiap ayah Miss Jun. So, yang bukan badan Islam tu kau boleh berapa kau ke apa ke lah. Ikut kebiasaan agama masing-masing lah. Ayah beliau meninggal sampai tua. Aduh, aku lihat saya rasa 80-something lah dia. Boleh kan? Kalau korang ada nombor dia, korang nak aku ucap tahziah pun boleh lah. Boleh cakap yang UIC hari tu macam ni, progress ok tak? Yang korang punya food bank tu tak main? Ya bang, lagi 3 pack yang tinggal. Oh, okay. Lagi satu, lagi satu ni saya suruh tertinggal lah. Ok, baru ni kita ada beberapa isu yang kami perasan untuk Google Meet tu. Ada certain account yang maksudnya kita dah subscribe untuk enterprise punya account. Cuma ada beberapa account yang mungkin dia orang terlepas pandang kalau benda dia sebab baru ni kami buat orientation, kami ada problem tu. Semua kami pakai account tapi tak nak masuk dalam. Okay, so saya bilang lah in case ni orang ada masalah tu. Okay, untuk pembuat event ke apa benda yang virtual ini tiba-tiba problem tu dia akan spoil lah semua mood masing-masing kan. Baik, so, saya dah bincang dengan ICT punya semua head ICT lah. So saya minta macam ni lah, SRC keluarkan satu email request email untuk setiap club lah. Okey, untuk SRC, Rangers, untuk USA, untuk UPEL, untuk UTEX, semua. Telefon satu email request pihak ICT sebab tanya dengan Encik Manu, Encik Manu minta student sendiri yang tanya lah. Oh, cakap orang, cakap orang. Untuk keluarkan satu email tu. Hai, hai. Request dengan dia untuk pihak ICT create setiap email lah. And then, setiap email tu pula yang ada akses untuk email tu presiden dan juga sekretari. Okay? Dekat situ, okay, macam UTEX, siapa yang punya presiden. Haa, mention sekali lah siapa yang punya presiden, siapa yang punya sekretari. Bapak, okay,
korang akan manage lah akaun email tu. Okay, cuma Cik Nano punya concern, jangan salah gunakan email tu lah. Okay, and lagi satu, alhamdulillah, saya akan bincang juga lah dengan bos baru ni sebab saya perasan lately ni orang sangat berminat untuk crowdfunding punya donation ni. Okay, so crowdfunding punya donation ni dia ada satu kekangan. Okay, kekangan dia adalah akaun mana yang nak digunakan sebagai tabung tu. Okay, sebab kita tak boleh nak gunakan, sebenarnya ikut akta ni kita tak boleh nak guna apa personal account, kita tak boleh nak guna account-account yang tak yang macam kan. Nanti saya akan bincang dengan bos baru. Cuma satu mekanisme yang kami nak fikir macam ni, kami nak monitor duit tu. Okay, sebab kalau katalah let's say ada tiga program yang patut tabung, kita nak tahu duit tu untuk tabung mana, duit ni untuk tabung mana, itu yang kami dah fikirkan lah. So saya harap lepas ni untuk buat masa ni, kalau boleh jangan ada program dulu lah yang nak menggunakan platform ni lah. Sampai kami ada satu solution dan kita akan announce dekat you lah macam mana mekanisme dia supaya boleh nampak kreatif, boleh pun tak mengalami persoalan. Okay, sebab saya tahu lah ni beberapa kelab yang akan tapi akaun tu dia dah tak aktif, ada yang dia pun tak tahu siapa bendahari dia, siapa signature dia apa semua kan. So kalau saya nak cadangkan untuk setiap kelab buka satu akaun, saya takut boleh makin menyusahkan orang lah. Tapi itu tu saya akan bawa lah dengan bos baru nanti. Sebab itu saya fikir saya nak bawa dengan Dr. Zali, tapi Dr. Zali pun tak lama depan tu. Saya ni dia pun ada dapat dia offer kan. So saya rasa untuk bos baru ni mungkin saya boleh propose lah dengan dia benda tu. Weh, aku nak ganjing dia dia. Engkau pun ada solution lah macam mana dari benda tu. Sebab benda ni yelah saya faham korang punya ni, tapi kepada beberapa kelas sebelum ni saya tak nak benda tu dari isu. Okay, katalah SRC nak buat satu ketipan dulu untuk yang kematian bapa biasa lah. Itu tak ada tabung yang khusus. So korang bisa untuk pakai katalah Aisyah punya account kan. Memanglah mungkinlah Aisyah seorang yang tapi berhati lurus, orang yang tak pandai belok-belok ni kan. That's why korang percaya sebab korang kenal Aisyah ni. Tapi orang yang tak kenal Aisyah ni, mungkin Aisyah makan duit apa semua dan dia macam tu lah. Itu yang benda tu memeningkan saya lah beberapa kali benda ni lah. So saya akan fikirkan juga lah tiga benda tu. Cuma saya harap kalau kata korang ada plan untuk program tu, kalau dia pun dulu lah program tu, sampai kami ada satu solution yang menyenangkan korang dan menyenangkan semua pihak lah. Kalau kata ada yang melibatkan crowdfund tu, okay, maksud crowdfund ni yang melibatkan public. Okay, korang nak minta donation daripada jiran apa semua, itu yang kalau dia tu dulu lah. Tapi kalau just participation fee tu, jadi tu tak ada yang salah. Okay. Yang lain tak. Oi, pandai buat dia tu. Lain tak ada kot. Kalau ada apa-apa yang saya kena main, salah. Ini yang update program yang saya masih berhutang confirmation dengan U-Touch, dengan Alat Rangers, dengan USRC. Nanti saya masih hutang lagi Google lah. Okay, so yang tu bagi saya masa. Kalau macam bagi saya masa dah. Okay. Oh,
apa tak terkumpul dapatkan duit tu. Okay. Kalau kata terlambat sangat, saya pakai duit saya juga. Okay. Yang penting komuniti korang berjalan. Ini benda tu jangan kecoh-kecoh lah. Kita-kita je lah. Okay, terkumpul kan? Tak ramai. Ni kau tahu apa lagi ni? Report. Kau tak hantar lagi report. Ya, ya, ya. Ya, betul. Dah ada sikit lah. Sikit. Dah ada sikit. Haa. Hantar report tu sebab dia nak terus close account tu. Oh, alright. Boleh, boleh. Saya akan terus. Okay. Haa. Baik. Lepas tu yang lain. Boleh. Okay, ada. Ani ada apa-apa ni? Okay, nak inform dekat abang, kita orang akan buat event tau untuk Hari Malaysia. Okay. My team dah hantar email dah kat abang Bu untuk tunggu approval kan. So macam nak bagi tahu lah, nanti 16 hari bulan tu kita orang akan buat live dekat IG. Oh. Dekat IG. Kita orang ada jumpa orang luar untuk Kelly. Diorang buat foto kontes dari 6 hari bulan sampai 15. Tapi diorang akan update poster tu lepas abang dah approve lah event tu, proposal tu. Proposal ni Kama kena pakai template yang hari tu Kama. Kalau tak, proposal ni mahu reject. Jadi korang pakai template hari ni. Main-main kat atas. Nanti yang ni bagi tahu kat dia lah, suruh benda yang buat latest. Bagi yang pakai bentuk yang kasih yang baru. And then Man, jangan cakap dulu. Ya, tapi dalam proposal tu nama memang nama abang Abu dengan abang Fauzi lah kan. Haa, sebab tak nama tu kan. Cuma pakai bentuk yang saya bagi tu. Kalau kita cakap lah, mana-mana club pun kalau nak update poster, kita orang memang kena tunggu approval dulu kan, baru boleh update dekat IG semua kan. Yes. And lagi satu saya nak, saya nak beritahu kawan Mimi Razak akan ada satu app tau. Ya Ma, ya Allah. Hari Ahad tu dalam weh dia baru testing. So kita dah ada dekat Play Store, kita dah ada dekat yang dia yang dekat iOS. Kongres apa itu pada hari ini tim kongres search dekat Play Store kat iOS. Kongres search URI lah. Wah, stress ya. Kongres start install benda tu and then boleh figure out lah. Okay, buat masa ni apps tu purpose ni untuk student punya event. And saya dengar in future dia nak buat attendance guna apps tu lah. Tapi attendance tu belum lagi confirm apa ada kata putus dia dari network dia tu. Baru cadangan untuk development, future development lah. And kita akan buat an official announcement pasal benda tu. So, lepas ni memang korang kena hantar poster benda tu. Okay, mana-mana event dan minta poster siap-siap lah. Poster tu kalau boleh cantik mungkin lah. Okay, sebab macam tu memang dah sepakai tu. And then sekarang kita akan pakai hat tu. Kita harap kita boleh pergi. Tidak baru
kenal sebab COVID ni kan. So kita harap benda tu akan sikit sebanyak membantu juga lah. Okay, and nanti kita akan minta tolong SRC juga untuk buat promotion tentang ekspor. Okay. Cuma yang proposal ni sebab korang nak libat korang luar tau. So hantar cepat. Kalau boleh kalau malam ni lah. So saya boleh submit dengan Bauzi. Bauzi boleh tengok. So kalau ada apa-apa masalah boleh proceed dalam ni tu. Okay. Cuma tu lah. Hantar dulu proposal ni. Biar. Korang tak kasi nampak. Kontrak ni nanti yang ni bagi tahu kat Kama suruh update yang baru ni. Kata tunggu yang baru. Okay. Nasha, ada apa-apa Nasha? So far tak ada. Ya ilaha illallah tu. Anak tu. Asal. Asal lu aku. Teruk sangat ni weh. Tak siapa irritate gila aku nak terpilih aku dah lambat. Aku tengah testing tadi. Alah pula dah nak cakap lah. Tak ada. Aku ada orang tengah ni bodoh. Meeting ni. Tak ada. Okay. Tak ada. Tak ada. Ya Allah man. Teruk sangat tu. Jadi proposal sebenarnya? Okay. Ada macam reply tak? Ada. Berapa? Kalau boleh nak 208. Kita proposal sebenarnya? Mana dia tak main? So far semua okey bang, just yang debate dia lah saya tengah sekarang. Debate kan? Haa, tu je. Kita nak invite abang untuk PlayStation Night. Macam, tengok-tengok lah. Haa, cerita. Nanti kalau abang free boleh lah je ni. Korang nak jemput saya ni bos lagi. Boleh, nanti korang just hantar email lah cerita. Haa, alright. Email, hantar kat dia dulu lah. Boleh? Kalau korang nak email dia, nanti tak aku. So, preparation semua dah settle lah. Semua dah. Kita orang buka venue bakat zoo. Kita orang beli account sendiri. Beli account sendiri? Haa. Berapa? Tak ada, kita ambil Shopee bang, murah sikit. Sehari RM4. Ada lah, tapi kat Shopee lah. Macam bajet hotel. Macam tu lah, tapi sehari lah. Sebab features kat Zoom sedap sikit bang. Kalau nak present slide semua tu. Zoom ni satu je. Yang pasti tak berapa. Ya Allah. Berani sangat kat Zoom. Satu isu pasal privacy orang. Isu privacy security tu. Itu yang aku seram juga lah. Nak pakai Zoom. Nak suggest pakai Zoom. Itu je concern aku yang pakai Zoom lah. Tapi aku ramai juga macam anak aku punya usia hujung minggu pun cikgu pun pakai Zoom. So aku macam tu lah. Sebab macam kita orang hari tu macam aku belajar master. So kita orang punya kelas pakai Zoom. So lepas kes tu kita orang semua uninstall lah Zoom tu. So bila nak pakai yang web, pakai web dia tak berani nak install dia di folder. Kalau kata tak ada apa masalah, okey je lah. Cuma tu lah, security tu lah yang concern sikit.
daripada yang email dalam bahasa tu bukan dari email yang dalam text dengan dalam DM dan apa macam tu. Okay, mungkin lepas ni bos baru masa tu tinggi dia ada sentuh sikit pasal Razak Padisnya. Sebagai mungkin saya punya expectation selama ni lah, dia nak jadikan korang macam bully club, macam peer to peer macam lah. So expectation saya tu betul lah. So macam ni sebelum ni korang macam satu jelmaan yang cuma muncul satu orientasi dia kan. So dia orang nak expand korang punya function ni macam macam kat sekolah ni kita panggil PRS lah, pembimbing rakan sebaya lah. So mungkin tengok macam mana nanti mungkin Raja akan explain lebih lah. Sebab hari baru buat apa tercetus mungkin function Raja tadi ni. So that korang punya function mungkin dia akan korang akan bantu untuk kami punya awareness campaign lah. Okay, macam health, mental health apa semua tu awareness korang punya function akan lebih besar lah. Macam sekarang ni korang just berfungsi sewaktu orientasi je kan lah. Okay. Lepas ni bukan awak bukan cuma bayangan masa orientasi lah. Awak akan jadi, awak akan ada, awak akan termasuk dalam apa, perlembagaan berpersatuan di Bumi Razaknya. Awak akan macam kelab yang lebih teratur yang bukan just macam just volunteer macam tu lah eh. Kasrina, tak ada apa-apa, semua okey. Cuma yang korang ni nanti saya ambil awal ya. Boleh. Amar ada apa-apa orang? Nak tanya, but this is like not related to all of the club's activity lah, but just nak tahu Papua, is there any rumours that uni akan buka balik? So, internship or Cooper IPT akan buka balik? Besok management akan berikan surat. So, dia akan sebab yang ni arahan daripada kementerian. So, dia akan berikan surat esok untuk macam mana orang punya prosedur apa semua. Kemungkinan besar saya boleh cakap 30% tak akan buka lah. Okay, tapi benda tu still bergantung juga dengan keadaan. Lagi-lagi kita dalam gambar ini still dalam pasal 1 dan kita kena tengok juga lah apa latest update daripada authority atau government. Tapi setakat as per today kemungkinan besar kita akan buka lah balik. Cuma tak tahu lagi adakah semua pelajar akan masuk ataupun certain batch yang masuk. Dia akan decide esok, dia akan ada meeting. So esok meeting tu BC akan ada, BBC akan ada, registrar akan ada, daripada quality pun akan ada, daripada student profess pun akan ada. So as per now saya punya jangkaan 70% kita akan buka balik lah.
cuma untuk siapa, untuk kategori yang macam mana, apa prosedur nak masuk, apa semua, yang tu dia akan apa, detail nanti dia akan announce lah dalam official announcement by Nilal lah. Welcome. Alright, thanks a lot. Okay. Faiz? Yang urusan tau, saya sudah nak hantar polo je. Okay. Tapi abang minta poster, kalau saya hantar by 9 hari bulan ni, saya tak miss. Bukan tu bila? Sebenarnya tu 26, okay. Bajet pun berapa? Dalam berapa? Bukan, tak bajet. Enam bajet. Ada berapa ni? Ada guest luar? Ada dua orang. Tuan Arif, Alumni Rata dengan Haikas dari Parlimen di Indonesia. Oh, yang carrier lah. Daun carrier lah. Tak apa ular tadi. Bangun! Ya Allah! Saya nak tahu lah, itu ada dekat saya. Kita yang untuk apa ASEAN meeting kan. Lepas tu saya minta dengan dia, saya nak in detail lah. Kalau dia boleh set meeting apa benda ke, hantar proposal dulu ke, and then lepas tu dia senyap. So, kalau dia update balik dengan saya, berpasangan. Oh, ya Allah. Dia antara yang berjaya lah untuk dapat PD dia. Terosa ada apa Terosa? Tak ada. Tak KL ke tak KL? Tak KL. Balik je lah. Perak sekarang tengah test nak naik. Jangan naik balik lagi lah kalau boleh. Terima kasih. Kimish? Ada apa Kimish? Tadi lah, sempat tadi. Okay. Tapi sincerely Kimish, saya kena ucap terima kasih dengan awak. Okay, awak punya inisiatif tu. Saya impressed. Ini terima kasih. Terima kasih. Which is intended to identify those students yang affected secara ekonomik, dari segi mental dan juga dari segi ODL lah di waktu pasca pandemik ni. Jadi hasil daripada this survey, I would like to thanks everyone, semua club representative, semua presiden di sini for helping to spread out the survey to all of our students dan juga untuk mendapatkan feedback daripada semua students lah. And kita dah dapat respon daripada kebanyakan students. We have around 57 respondents daripada seluruh universiti. Jadi saya nak share sedikit maklumat lah berkenaan survey ni. Kalau nak dipanjangkan, it's up to you, Bang Abu, sebab saya tak tahu time frame
berkenaan berapa lama survey ni. Tapi bagi saya, I think before we return to university lah, supaya kita boleh dapatkan angka yang paling tepat lah. So at this point, as we speak sekarang ni, kita dari survey tu, 87% adalah dari UG, undergraduate. 42 daripada mereka ada financial issues. This is the worrying part lah, yang kita daripada SRC semalam pun kita ada meeting tergempak antara kami, di mana kita mendapati a lot of students di Al-Azhar ni kali ini untuk survey ni memang amat-amat critical dan juga I would say in a worrying status lah, sebab tak pernah kita dapat info yang sangat terbuka dan genuine seperti ini. So seperti saya cakap, 42% are having financial issues, 64.9% are having mental health issues, and 38% are having internet data. Dari segi coverage, dari segi connectivity, dari segi nak masuk kelas ada masalah. So dari apa yang kita discuss tu, kita tahu yang Nur Azad dengan bantuan Mahabu dengan SIS pun telah membagikan banyak laptops kepada student-student yang memerlukan. Tetapi kita juga dapat tahu yang this mental health issue saja bukan daripada ODL saja, tetapi daripada hasil daripada pandemik ni, hasil negatif lah. Bila kerja dan orang tak mampu lagi untuk menyara hidup mereka, so that gives them the downside lah, hardship untuk orang fokus dalam pembelajaran ODL sekarang. Dan ada yang juga cakap bahawa orang dah lost motivation untuk study ODL ni. 64.9% have lost motivation to study online. And apart from that, dari segi breakdown mental health ni, 57.9% menyuarakan yang kita ada overload of assignment. And then 63% benda yang kita tak boleh tolong adalah surrounding di rumah lah. Itu saya rasa bagi saya, kita dah masuk tahun kedua pandemik ni, I think we have already lived with the new norm. So bagi saya, surrounding environment di rumah ni shouldn't be an issue anymore lah at this point of time kan. Tetapi yang merisaukan adalah mental health issues lah. Solusinya SRC pun telah fikirkan secara mendalam. I think I would like to share dengan semua dalam room ini dengan presiden adalah, seperti Abang Abu telah bangkitkan juga tadi, this will be a good opportunity for Lazar Kimberdis untuk engage dengan counselor sessions dengan students, sebab ada yang memberitahu kita yang they don't need money ke, they don't need financial support dari segi data ke, tapi dia orang hanya nak assistance dari segi interaksi, dari segi mengajar orang menyiapkan assignment, menyiapkan, bukan menyiapkan lah, menolong untuk dari segi subjek-subjek yang diorang tengah menghadapi kesusahan. So I think lepas ni saya rasa Abang Abu pun dah siap sedia dengan satu pelan si kita boleh bantu lah, sebab saya rasa giving advisors, hearing to their problems, provide insight to how they can cope dengan online class ni, benda-benda yang kita boleh buat. Because we are all students, kita dalam satu page yang sama, kita boleh saling memahami, saling boleh membantulah. And lastly, kita rasa ada keperluan lah untuk kita membuat satu sesi town hall ataupun one to one. Ini inisiatif SRC lah, di mana kita, starting from next week, kita akan ada one to one session dengan 57 responden mereka yang telah menjawab. We will take some time, tetapi that is for the long term lah. Kita akan start slowly dari groups to groups, sebab kita tahu one on one is the most effective way. Sebab kalau kita buat satu ibarat kongsian besar-besaran, saya pasti saya pun takkan share masalah yang saya ada dalam mental health, dalam rumah tangga ke, atau dalam family saya takkan share, sebab semua orang dalam room yang sama. Tetapi one on one kita boleh cuba untuk mendapatkan info paling mikro, paling tepat pada mereka, supaya kita boleh salurkan kepada sis dan juga Abu Abang Fauzi untuk kita do something about it lah. Tetapi dari segi satu sesi di mana semua boleh join sekali adalah satu town hall event lah, di mana I think Toastmaster is the
pioneer in doing town halls and also engagement with students dari segi untuk menyuarakan pandangan lah, dari segi memberikan input-input. Dan I think Amar is well aware that Toastmaster akan memperanan lah dari segi untuk untuk membuat satu town hall session dengan students, di mana kita akan ajak rep bos baru kita, dua bos baru kita, Abang Abu dan Sis, and if possible higher level juga lah. Tapi saya rasa saya tak nak melibatkan higher level sebab this is a student issues, so saya rasa Sis dah cukup berkuasa lah untuk membuat pilihan untuk menyertaikan. Last but not least, the other problems yang student tengah face sekarang ni adalah procrastinating. Jadi kita tak nak hanya menyuarakan pandangan yang negatif. Ini agak lawak lah bagi saya sebab ada 99% students dalam survey itu menyuarakan yang mereka suka procrastinate. Itu, I think ni semua orang pun procrastinate lah. Ini masalah sendiri lah, masalah kendiri. 71.9% tak boleh fokus dalam kelas and sebab occupied dengan other responsibilities. Tapi sebagai students, mahasiswa, saya rasa ada responsibilities ni kita boleh tolak tepi sebab I think as a full time student kita hanya satu priority, satu keutamaan, iaitu untuk masuk. Dan yang agak yang kita nak tackle ni adalah physical health problems, iaitu 12%, itu sangat rendah. But I think we will find a solution to it, we will try to engage dengan diorang. So, like I said, saya meminta bantuan semua club, semua presiden, semua kelas rep untuk continue lah, untuk mendapatkan pandangan dan juga untuk engage dengan rakan mahasiswa kita ya. Itu saja, Bang. Thank you. Okay, saya pun terjuk juga. Siapa ada yang cerita dalam bisnes tu. Cuma nanti minta sharekan data perlindungan kami. Okay, so kita akan figure out juga apa yang kita boleh bantu. Okay, and mungkin kita akan minta counselor kita juga untuk buat session tu. Sebab share data perlindungan kami juga. Okay, lepas tu kita akan sit down and then kita akan bincang lah apa yang pihak kami boleh buat, apa yang pihak kaunselor boleh buat, apa yang pihak manajemen boleh buat. Kita akan figure out apa boleh buat. Kita akan duduk juga ya juga. Tapi benda tu jangan share dengan kami lagi lah. Yes, share dengan kami juga. So betul-betul tak ada nampak surat tujuh, mulai tak tahu kan. So itulah saya pilih untuk menyuarakan sendiri. Jadi tak ada apa-apa bahan lah, tapi follow dia. So good job, kami hargai korang punya bias sama tu. Okay, cuma yalah, pandemik 2 tahun bukan mas student je hadapi. Even orang berkumpul, and saya nak share dengan awak tentang bantuan laptop tu pun. Okay, ada juga yang benda tu nampak macam funny tau. Dia datang, dia masa kita buat announcement tu, dia text dengan Raja. So orang tahu yang laptop tu besar, tak boleh nak guna apa semua. So Kak Jam pun boleh tahu dengan saya. Sudah ni minta bantuan apa semua kan. Sebelum saya check, rupanya dia ni ada add saya dekat Instagram tau. Dia ada follow saya dekat Instagram. And saya memang, Instagram saya kalau tengok ada 4 gambar je. Saya memang, yang Instagram tu seriously saya buka bukan untuk saya bersosial. Saya nak tengok korang punya aktiviti lah. And sampai sekarang kalau saya start duduk, saya pun bila korang buat apa Instagram live tahu benda, saya tak tahu macam mana nak tengok live korang. Tapi student tu memang follow saya and kebetulan ada sekali tu saya terbuka lah and keluar lah dia punya feed dia tu kan, dan dia tengah unboxing dia punya iPad tau. Lepas tu dia punya
macam wording lah bawah tu. Dia cakap dia happy sebab dia punya iPhone and iPad dia warna yang sama. Tapi kita tak tahu orang sebab saya punya dia akan apa minta sikit lah dia punya cerita semua macam mana. Tulis cerita saya.